Sekejap, eh. Kenapa? Bos. Oh, sorry. Sini sekarang. Betul-betul. Alright. So sekarang ni kita masuk ke topik yang wajib. Eh? Maknanya you have to answer by hook or by crook. Eh? Okay, so chromatography, you have to focus on GC lah. Okay, so you understand how the separation mechanism. So dalam GC, okay, saya nak tanya sikit lah apa yang you all tahu. Macam mana dia separate? Kalau yang kita banyak baca dalam, yang kita discuss dalam kelas, kita dah tahu pasal affinity, polarity, size exclusion, kan? Semua tu biasanya applicable kepada liquid chromatography. Tapi for GC ni, agak-agak based on apa? Bukan nota, bukan. Okay, can somebody just jump in with any idea? Agak-agak GC ni based on apa? Yang ada lima tu ke, doktor? Okay, yang lima tu dia applicable kepada liquid, kan? Dia mesti ada macam size, lagi apa, polarity, affinity, ion exchange, kan? Semua tu applicable pada liquid. Yeah? Tapi GC ni lain. Agak-agak. Kalau boiling point of analyte tu. Betul, betul. Betul. Eh? Sebab GC ni dia bergantung kepada temperature, kan? Jadi memang boiling point is the most important. Yeah? So bila kita nak identify yang mana akan keluar dulu, kan? Kita tahu, kan, chromatography ni dia ada eluted out, kan? Dia akan dikeluarkan. Jadi kita kena judge yang mana compound yang keluar dulu atau yang mana compound akan keluar last sekali ataupun in the middle, bergantung kepada boiling point. Okay. So agak-agak boiling point yang mana yang akan keluar dulu? Yang highest boiling point or lowest boiling point? Lower. Lower. So tolong bacalah, yeah, on GC. Memang tak ada dalam nota, memang tak dibincangkan. Tapi pentinglah to understand how separation mechanism in GC based on boiling point. Yeah? Right. Seterusnya ialah formula lah. So formula ni saya dah pernah cerita lah. Formula-formula yang penting. Yang ini saya tak nak cerita balik lah. Apa L, apa H. Eh? Semua tu dah kita bincang dalam kelas. Cuma saya nak highlight lah formula-formula yang you all kena ingat lah. N tu apa, number of plates. Eh? TR, retention time. W tu apa. Jadi kalau diberi kromatogram. Kromatogram tu yang peak tu. You all boleh baca sendirilah TR dia, apa tu base width dia, kan? Lebar apa? Dia panggil base width lah, yeah? Lebar. Kita tengok soalan lah, okay? And then RS, yeah? Formula RS, resolution, okay? So tak banyak lah formula dalam kromatografi. Kita akan tengok contoh. Tutorial nanti, ya. So kita tak bincang lagi lah tutorial untuk chromatography. Okay, alright. So chromatography, GC, tolong fokus. Seterusnya formula-formula ini kena hafal lah, ya. Okay, seterusnya electrochem juga akan masuk bahagian wajib jawab. Okay, dan seperti saya dah bincang dalam kelas lah. Saya dah highlight lah dalam kelas
benda-benda yang you all kena baca extra yang mungkin tak ada dalam nota. Eh. So saya pun tak nak repeat kat sini. Balik you all kena baca pasal modified electrode, yeah? Chemically modified electrode, mediator, yeah? Dan yang lain-lain lah, definition-definition yang terlibat dalam voltammetry, function-function of electrodes. Yeah? Semua tu saya dah bincangkan dalam kelas. Eh? So saya tak nak repeat lah dan kita tak perlu lagi buat the tutorial. So sekarang ni kita akan ke chapter yang terakhir, tapi sebelum tu kita akan bincangkan. Saya akan tunjukkan tutorial elektro lah sebelum kita bincang chapter 7. Yeah? Okay. Ada soalan? Hmm, kalau tak ada soalan, kita teruskan kepada tengok apa tengok tutorial. Kromatografi. Okay, so nampak tutorial kromatografi. Saya pun dah share tutorial ni dalam WhatsApp. Okay, sebenarnya semua tutorial ni, kalau siapa yang access pada MS Teams, semua tutorial ni dah ada. Dan jawapan pun saya dah beri dalam WhatsApp. Ya. So ini basic-basic yang kena tahulah. Ya. Describe the typical components. Okay. So soalan nombor 4 tu penting. Okay. Cuba tengok jawapan yang saya bagi. So soalan nombor 6. Ini sebab calculation. Ada dalam WhatsApp tu, buka tutorial kromatografi, jawapan dia. Okay. So diminta untuk cari kolom resolution. Yeah. So boleh guna formula yang kita discuss tadi. Okay, RS. Masuk je lah value-value dia. Tapi dalam soalan tu dah diberi retention time. Kemudian apa tu width of peak bases, ya? So senanglah. Tapi kalau kata diberi dalam bentuk kromatogram, maksudnya peak yang original result dia, so kena tahulah kat mana nak ambil retention time tu, kat mana nak ambil W, nilai W. Itu yang penting tu. Mungkin formula tahu tapi salah ambil value, so tak dapat pula markahan dia. Okay. Kemudian dalam jawapan tu juga diminta untuk kira N. Ya. So formula tadi yang kalau tengok jawapan yang saya share dalam phone tu. Okay, 16 darab TR1, TR over W cos 2 tu. Itu senang je lah. Directly you can use the formula to calculate. Ya. So tak susah sangat lah. Kemudian average number of plates in the column ni. Okay, macam mana kita nak buat? Disebabkan kita boleh dapat nilai, dua nilai N kan? Sebab ada substance A dan substance B. Kita boleh dapat dua nilai N. Jadi kita boleh averagekan nilai N tu. Average macam biasa lah, kira purata saja. Ya? Sebab itu maksud itu dia tanya average number. Kemudian the height equivalent. Nilai H. Ya? H ialah equal to L over N. So N tadi boleh kita guna N yang average. L, ini dah dibagi L. Ya?
panjang kolom. So, soalan chromatography dari segi calculation dia very direct. If you can remember the formula well, ambil value betul, insyaAllah tak ada tak ada salah lah. Kalau tekan calculator betul, tak ada salah. Okay. So, ada soalan untuk chromatography? Faham apa yang perlu tahu? Chromatography GC tadi? Mechanism. Separation of mechanism for GC. Okay, ya. So, I stop share this one. Kita akan bincang topik yang terakhir, which is thermal analysis. So, itu topik yang akan wajib adalah, wajib jawab, wajib ada, wajib di jawab dalam soalan final lah. Yeah. Okay, so give me time to open up a new one. Yang kabut jugalah Zoom ni 40 minit je. Okay, so for even thermal analysis ni pun saya tak adalah nak discuss everything sebab topik ni sebenarnya dia quite advanced lah. Tapi sebab for the purpose of your exam, kita akan tengok lah mana yang penting termasuk juga tutorial dia ya. Okay, so saya teruskan. And then I think you have look at the instrument lah. You have look at the instrument, and I have discussed during Amali. So what is actually thermal analysis? Okay, so thermal analysis, there are few techniques. Okay, in short, banyak lagi. Tapi yang penting TGA, DTA, DSC. In fact, there are many thermal analysis. So what is thermal analysis? Okay. Dia analisis yang melibatkan heat. Okay. You analyze the compound by heating that. Okay. So why do you need to heat the compound? Because sometimes we need to know how stable the compound. Yeah. Sometimes we need to know how stable the compound at certain temperatures. Yeah. Kita nak tahu compound tu stable tak dekat 400 degree. Compound tu stable tak dekat 500 degree? Or it will denature. Denature ni maksudnya dia habislah pecah, terurai at 100 degree. So penting eh, bila contohnya kita kalau nak buat machines eh, ataupun kita perlu device yang kecil-kecil tapi kita kena letak benda tu dalam extreme temperature. So kalau kita nak buat device ataupun parts yang kecil katakanlah, kita perlu tahu material mana yang boleh tahan panas. Eh, contoh yang paling senang ialah roket ya, yang roket yang launch to the outer space. Eh. Outer space tu sendiri mungkin sejuk. Tapi masa dia nak bergerak keluar tu ataupun dia nak bergerak masuk tu, it has to withstand a very high temperature. So kalau kita guna material yang tak tahan panas, meletuplah kan, cairlah, tak sempat sampai ke bulan, tak sempat sampai ke mana-mana yang nak pergi tu dah cair dah. Okay, so that's why we need to know the thermal characteristic of certain material. So that's why this analysis is very important. Yeah? Cuma kita as fundamental ni, kita sekarang, kita tak tahu sangatlah the engineering part. Yeah? Itulah
alat-alat ni dia ada engineering part, dia ada fundamental part, but we as chemists, we learn about the fundamental part. Okay. Alright, so mainly we are going to discuss yang tiga ni, TGA, DTA, DSC. Sebenarnya ada banyak lagi. Okay. Alright, kita tengok komponen dia dulu. Okay, ini dia punya definition lah. What's the difference between TGA, DTA and DSC? So the TGA analysis, thermogravimetric analysis, saya pernah terangkan dalam Amadi, we observe change of mass upon heating. Maknanya bila kita heat tu, kita tengok dia punya loss of mass. But of course lah, dia akan degrade, ada gas yang terkeluar. Jadi mass dia akan berkurangan. Mass dia akan berkurangan. So bila mass berkurangan tu kita analyze. Nah, apa yang release? CO2 ke, H2O ke, CO ke yang being released. So kita boleh tahu melalui change in mass upon heating. Okay. Kemudian DTA. DTA ni dia beza dia, dia ada differential. So the temperature difference between a sample, dia ada reference. Kalau TGA kat atas ni, dia tidak ada reference lah. This one kita ada inert reference. Inert reference ni maksudnya dia punya suhu tu kekal. Kalau kita panaskan pun, suhu dia tak berubah. Jadi apa yang kita tengok ialah bila kita panaskan kedua-dua sekali, sample dengan reference, reference kekal, suhu dia memang kita pilih lah material yang inert in terms of temperature, maknanya dia tak akan berubah. Dan kita measure the difference of temperature between the sample and the inert reference. Okay, so maknanya heat tu kita bombard heat pada sistem tu, semakin naik temperature dia. Dan kita measure difference of temperature between the sample and inert reference. Itu DTA, differential. And then differential scanning calorimetry. Okay. Sekarang ni dia ada juga reference. Okay. Dia ada substance yang kita nak analyze lah, ya, sample. Kadang-kadang kita sebut sample, kadang-kadang sebut substance, sama lah tu. And then we also have reference. Ya. Kalau DTA tadi, kita nak measure temperature difference between sample and reference. Tapi DSC ni, kita nak measure difference in heat flow. Okay. Inilah, ini susah sikit nak faham. Kita nak cuba samakan dia punya kita cuba samakan suhu substance dengan suhu reference. Reference yang ni dia tak inert, dia tak macam DTA. Reference yang ni dia tak inert. So tapi bila dipanaskan substance dengan reference ni, suhu dia akan berbeza. Jadi kita kena tambah heat ataupun tambahkan heat flow kepada substance ni supaya suhu dia sama. Jadi itu prinsip DSC lah. Jadi kita akan measure berapa heat flow yang kita kena increase supaya substance dengan reference ni suhu dia sama. Okay. Okay, kita tengok dia punya instrumentation. So very important. Okay. Dalam final exam ni, very important for you to basically know, secara basic saja, apa parts, what are the parts that you need to know for DTA, for DSC, for TGA. Boleh bincangkan. So ada, kena ada sample holder, kena ada sensors, yang tu lah. Kena tahulah yang ni ya. So ini contoh gambar, tapi bila nak bincang dalam soalan kena contoh dalam bentuk what we call as schematic diagram sahaja, tak perlu lukis gambar cantik-cantik lah, tapi kena ada label. So kita tengok juga
seterusnya. So ini in detail lah how TGA works. Okay, balik kepada TGA to measure the mass as a function of temperature. Maknanya temperature tu akan makin naik, kita akan measure berapa mass loss. Okay, dan tujuan dia tadi saya dah ceritakan lah, kita nak tengok stability of that compound. Ya. Stable ke tak pada suhu macam ni kan. Jadi selain daripada itu, kita boleh juga guna TGA ni untuk tentukan water of crystallization. Okay? Sebab kita tahu bila kita heat beyond 100 degree, water will be lost. Okay? And then we know at what temperature the material will degrade. Selain itu ada macam-macam lah. Stoichiometry, kita akan tengok nanti soalan yang berkaitan stoichiometry. Reaction kinetik, okay. Ini antara tujuan lah, ya. Thermal analysis menggunakan TGA. Alright, ini contoh bahan-bahan lah yang di analisis menggunakan TGA. Ya. Yang ni tak penting, dia terlalu complicated, so kalau nak baca boleh, tapi tak perlulah. Okay. Ni this is how we analyze TGA data analysis. Okay. This is what you get from TGA analysis. Kita perhatikan awal-awal tu berat compound ataupun sample tadi, asal dia ialah ini. Ya. Tapi bila kita panaskan, dia start degrade. Ya. Dia start degrade sampai satu masa dia drop tremendously. Okay, dia punya mass tu dia drop. Okay, so maknanya dekat sini kita tahu ada certain parts, certain parts of the analytes tu dah degrade, dia mungkin volatile, dia mungkin dah apa tu? Contohnya kalau CO2 dia dah keluar, part of it sebab mungkin keluar sebagai CO2, mungkin keluar sebagai H2O, mungkin keluar sebagai CO, carbon monoxide. Jadi kita boleh tengok karakteristik atau fingerprinting of the substance based on this analysis. Ya, bila kita panas, kita akan nampak corak dia. Okay. So ini kita panggil transition temperature. Okay. Okay. Ini contoh yang lebih banyak lah. Ya, kita tengok kat sini. Ini sebenarnya yang biasa kita gunakan masa amali lah. Ya, kalau hari tu sebab kita tak buat pun apa tu report. Tapi sebenarnya yang patut dibuat ialah decomposition of calcium oxalate monohydrate. Yeah, this is what you actually should do lah masa amali. So kita tengok kat sini, ya, apa yang first jatuh, apa yang first drop. So okay, so the first that is being released is water. So kita sebenarnya kalau kita kira peratus mass loss ni, okay, kalau kira kita akan dapat 12.3%. Dan kalau kita kira secara teori, sebab kita tahu molecular mass for water is 18, ya, 18. Dan kita bahagikan dengan molecular mass of calcium oxalate monohydrate, kita akan dapat peratus yang lebih kurang sama. Jadi kita boleh anggarkan yang hilang ni adalah water. So the second drop pun sama, kita dapat 19.2%. Kalau kita buat calculation based on molecular mass, standard, CO over mass yang tinggal, mass yang sini lah. Bukan mass original ni, over mass yang baru, kita akan tahu dia adalah disebabkan oleh carbon monoxide. Dan seterusnya, kat sini 30.1%. Disebabkan oleh carbon dioxide. Jadi kita boleh buat buktilah daripada theoretical calculation, and then when we run the analysis by using TGA, we can prove that these are due to the drop of H2O, hilang H2O, ini hilang CO dan ini hilang CO2. Jadi kita
kalau kita tengok tadi antara tujuan buat TGA ialah untuk kenapa di situ? Sorry. Stoichiometry. Okay, maknanya kita cuba tentukan dia punya formulation ya. So itu antara tujuan kita buat TGA. Okay, so soalan ni penting ya. Soalan bila saya penting tu maknanya soalan calculation untuk final will be on the TGA weight loss. Okay, saya repeat lagi sekali. You have to know, you have to be well versed on the weight loss for TGA analysis. So ini contohlah. So tolong tengoklah contoh. Okay, kat sini disebut is heated during, okay, it undergoes four stages of weight losses. Okay, dia dah bagilah. Maknanya ni dia siap bagi dah. The first will be H2O yang hilang. The second will be CO and the third will be CO2. Cuma dia suruh kira weight percent loss. Eh? And then sketch a thermogram. Eh? So kena tahulah bila disebut chromatogram, thermogram, apa benda semua tu. Kena fahamlah apa maksud dia. Kemudian, okey, ni cara kira dia. Okay, sorry. So kalau kita tengok sini, weight loss tu, cuba tengok kat sini ya. Nampak tak 18 ni? So 18 ni, kalau you all kira molecular mass, oksigen, campur dua hidrogen, dia memang secara teorinya akan dapat 18. Yeah? So 146.1 ni adalah mass asal ya. Yeah? Dalam soalan ni dia tak bagi sebenarnya. Sepatutnya dia adalah mass asal calcium oxalate monohydrate. Okay. So kita dapatlah 12.3% sebab soalan dia dia minta macam tu kan. Dia minta calculate the weight percent. So kita calculate lah based on the theoretical molecular mass. Okay. Ada soalan terus dia tanya ya. Jangan tunggu saya habis ke apa ke. Kemudian yang kedua, dia minta kira loss weight percent loss of carbon monoxide. So kita kiralah molecular mass carbon monoxide. Carbon campur oksigen, molecular mass dapat 28. Tapi yang penting dekat sini, yang inilah, jangan salah, dia bukan 146 ya. Dia sebenarnya over mass yang baru. Alamak, dah nak habis juga. So, mass yang baru yang ni. Yeah? Bukan mass yang asal, yang ni 146. So, mass yang baru kat sini. Jadi sebenarnya, patutnya boleh baca kat sini lah. Sini y-axis dia adalah mass. Jadi kita boleh tahu mass yang baru selepas hilang H2O daripada sini. Jadi kita boleh ataupun sebenarnya 128.1 ni adalah molecular mass calcium carbonate. H2O dah tak ada kan? So kita kira molecular mass calcium carbonate. Okay. 128.1. 146.1 ni ya. Yeah. Yang mass tu 146.1 tolak 18 tu ke? Yang baru punya tu.
Yelah, betul. Cuba tolak. Dapat. Betul lah. 146.1 ni molecular mass untuk yang ni lah kan. Sebab dia masih lengkap kan. Okay. Alright. So dapat yang ni. Yang seterusnya. Memang dalam soalan diminta cari CO2. Jadi CO2 kalau kita kira molecular mass CO2 ialah 44. Dan kita tahu bila dia. Yang ni yang penting ni. bila hilang CO, kita akan dapat yang ni. Yang atas ke bawah ni senang sebab buang je H2O kan. Tapi bila kalsium, ni kalsium mon, ni karbonat, ini monoksida. Saya pun dah tak ingat. bila dia release CO, kita akan dapat kalsium karbonat. So kalsium karbonat pula bila dia release CO2, kita akan dapat kalsium oksida. So ini antara soalan yang common. Jadi saya suggest benda-benda yang macam ni reaction dia cuba hafal lah. Cuba hafal. Dia contoh yang paling sedang paling common ialah kalsium. Biasanya memang ni lah. Sebab kadang-kadang dalam soalan tak dibagi. Jadi bila tak dibagi, you all tak tahu nak kira molecular mass apa. Kan kat sini at least dah dibagi tahu kan. Kalsium carbonate, then you know it's supposed to be 100.1 based on the molecular mass of calcium carbonate. Ataupun senang jugalah. 128.1 tolaklah molecular mass CO kan. Jadi you all dapatlah 100.1. Yang penting soalan dia minta kira 43.95%. Okay. Saya nak teruskan juga sebab masa tak cukup. soalan tu mungkin dalam bentuk yang terbalik. Faham tak maksud saya? Dia bagi dalam bentuk persen. Tapi dia nak suruh identify yang hilang tu apa. Jadi kemungkinan dia bagi okay, hilang ialah 12.3% in terms of mass loss. Identify apa yang hilang tu. So kita kena tahu pula okay, agak-agaklah 12.3 ni hasil daripada hilangnya air. Sebab kita tahu kita akan dapat tahu X over 146.1 is 12.3%. So kita dapat tahu X is 18. So 18 ni molecular mass based on H2O. jadi itu antara possibility soalan lah. Dia di ada way round, ya. Terbalik dia bagi mass loss, kita kena agak-agak apa yang terurai tu. Okay, one last one. Nanti kang tak sempat. Benda-benda yang ni tak perlu sangat. Kalau saya escape tu tak perlulah. yang ni kita tahulah. basic instrumentation for DSC. Boleh? Basic je. Calculation melibatkan TGA, mass loss. Tapi basic instrumentation for DSC. Okay. Soalan. Tengok dulu. Relax dulu, tengok apa yang nak kena tanya, apa yang saya dah bagi. Saya dah bagi contoh soalan kan. Tutorial untuk thermal analysis termasuk jawapan sekali ya. Saya dah bagi jawapan dalam dalam WhatsApp tu. So, kalau kita tengok soalan tu, yang penting yang you all kena cuba buat nombor 5 lah. Nombor 5. Tapi jawapan pun dah diberi. Jawapan pun dah diberi. So cuba. Tapi kena cubalah. Jawapan dah ada. Nombor 5 pun dah ada.
Siapa nombor 5 dah ada. Jadi cubalah. Alright, apa lagi? Yang lain-lain tak penting, cuba fokus pada nombor 5. Alamak, ada yang baru masuk dan nak habis dah ni. Okay, masa lagi 3 minit je. Zoom sekarang very strict. So ingatlah yang saya dah highlight-highlight tu. Very all important points untuk final exam. Memang pentinglah. Eh? Okay, saya rasa yang lain dah tak ada apalah. Semua lab report ada, saya tengok voltammetry ada yang tak hantar lagi. Eh? Potentiometry pun saya rasa macam ada jugalah yang tak hantar. So yang mana tu saya, yalah rusak-rusak kan, mana yang dah terlambat tu dah lah. Okay, assignment, okay, all well done. So apa tu, SEL pun okay. So saya rasa tak, tu tak issue lah. So good luck for your final. Kata nak tanya. Yeah, cepat sikit. Yang untuk DSC, yang untuk DSC ni reference dia dipanaskan ataupun tidak? Semua panas. Semua panas. Cuma yang dia suan, dia tak ingat kan, macam doktor kata. Dia tak ingat. Dia tak ingat. Jadi macam yang kita, kalau DTA kita nak measure difference in temperature between sample dengan reference. Di SC ni dia kita panaskan dua-dua. Tapi memang dua-dua akan ada difference in terms of temperature. Sebab dia, tapi dia kata nanti kena sampai sama dengan reference. Yes. Sebab dalam DSC kita bukan measure difference of temperature, kita akan measure heat energy. Flow. Heat flow yang kita kena tambah pada sample supaya energy supaya temperature dia sama. Jadi kita macam kejar. Okey, berapa energy nak tambah pada sample yang ni? Supaya dia punya temperature dia akan sama. Jadi itu yang DSC DSC analysis. Dan biasanya DSC ni kita nak tengok dia punya boiling point, melting point. Tapi yalah, benda ni banyak lagi, you all akan belajar lagi. Sebab tu saya tak risaulah. You all akan belajar dalam topik polymer. So saya pun tak risaulah. Untuk lebih detail nanti you akan belajar. Ya? Yeah? Jadi saya, apa yang saya highlight hari ni adalah untuk final exam. Okay, so masa tinggal 1 minit je lagi. Boleh je, kalau ada soalan boleh direct kepada saya lah. You all punya exam 17 Julai, tapi yalah next week kan nak raya semua. Yalah, yeah. Nanti saya ada insyaAllah next week saya. Adalah around UPM, adalah saya ada meeting semua. Less than a minute, so I think that's all. Good luck, okay, tengok dulu apa yang patut di... you all nak tanya semua nantilah. Yeah? Okay? Kita end dulu ya. Yeah? Alright. Assalamualaikum. Thank you, Doctor. Thank you, Prof. Thank you, Doctor. Thank you, Prof.